Okay, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Okay, kembali lagi kita di channel UC88 channel ya. Okay, so untuk video saya pada kali ini, saya akan menunjukkan bagaimana cara untuk kita daftarkan QR code di dalam aplikasi MySejahtera. Okay guys, so so cara ni saya buat melalui PC. Caranya sama saja, PC dengan menggunakan telefon. So, pertama kali kita akan pergi ke Google Chrome. Kita tarik saja sini, My Sejahtera. Okay, okay, ambil di atas ya, My Sejahtera. Okay, so yang mana yang belum daftar lagi My Sejahtera, boleh daftar dulu. Daftarnya mudah saja, pakai handphone pun boleh daftar. Tekan saja daftar My Sejahtera. So, masukkan nombor telefon dan juga maklumat-maklumat lah, seperti nombor kad pengenalan dan sebagainya lah. So, untuk video ni saya akan tunjukkan cara kena buat QR code. So, QR code kita akan masuk di perkhidmatan ya. Perkhidmatan, kita akan pergi ke My Sejahtera check-in. Okay, di sini My Sejahtera check-in. So, kita akan masuk dulu daftar My Sejahtera check-in dulu. Kita kena daftar di sini dulu. Selepas kita daftar My Sejahtera, kita daftar untuk My Sejahtera check-in. Okay, so macam biasa kita masukkan nombor telefon kita lah. Okay, kita masukkan nombor telefon. Okay, kalau Malaysia macam biasa lah, 60 depan. So, masuk aja. Ambil telefon masing-masing ya. Okay, so klik dia I'm not a robot. Kita bukan robot ya. So, tekan register. Nanti dia akan hantar nombor PIN dekat handphone kita lah. Jadi okay, di handphone kita dapat nombor PIN. So, kita masukkan lah nombor PIN. Okay, so lepas tu kita tekan submit. Okay guys, okay, dekat sini dia akan keluar company profile lah. Okay, yang username ni kita tak boleh ubah, biarkan dia. Ni nombor telefon kita lah. Jadi business name ni kita buat lah apa, contoh kalau kita ada kedai. Okay, kita tulis kedai makan, kedai makan Kak Limah contoh ah. Okey, kedai makan Kak Limah ataupun apa-apa saja. Kalau kenduri kahwin, masuklah wali mati urus ke apa ke kan. Okey, so contact name ni tak nama kita lah. Contohlah lah nama kita. Contoh saya masuk nama saya lah. Okay, so alamat ni kita masuklah. Alamat kita lah. Contohlah, saya masuk alamat lah. Okay, kampung apa? Kampung, contohlah kampung Bukit Beruang. Kampung Bukit Beruang. Okay, so masuk Beruang. Postcode kita masuklah. Contoh okay, negeri contoh Perak. Okay, macam ni. So kita just tekan submit. Okay, so bila kita dah tekan submit, dia akan keluar lah QR code ni. Location kedai makan Kak Limah. Okay, so kita boleh print ataupun kita boleh minta kod ni dihantar ke email kita ataupun kita download. Kalau kita download, kita tekan download. So dia akan download lah. So bila kita download, kita tekan, dia keluar macam ni. Okay, so bila dah macam ni, kita boleh print. Kalau nak cantik lagi, kita laminate. Lepas tu kita letak lah dekat kedai kita tu. Mudah kan. So
Kita keluar dulu. Okey, ah. Okay. So contoh ya, contoh kalau saya nak cuba scan . Kita tengok . Contoh saya nak cuba scan. Okey. Kita check balik QR code kita tadi. Download. Okey, sini saya tekan kat 5. So saya akan cuba scan . Kita akan cuba scan menggunakan aplikasi MySejahtera di dalam handphone kita lah. So kita tekan scan. Okey, so saya dah scan kedai makan Kak Limah . Okey, so kita, cara kita nak check . Berapa orang yang check in, waktu bila check in. So kita akan contoh lagi . Saya balik. Okey. Kita buka balik aplikasi ni, perkhidmatan MySejahtera check in. So kita begini. Login MySejahtera check in. Okey, kita masuk yang nombor telefon yang kita daftar tadi. So tekan balik. Dia minta nombor lagi, kita bagi kejap . 2 6 2 1. Okey. Ini. Oh, silap . Okey, submit. Okey, so ni untuk pertama kali yang kita masuk untuk kita check in MySejahtera ni. Kita akan buat password . Contohlah password saya masukkan. Okey. Okay. Submit. Okey. Okey, so tadi kedai makan Kak Limah . Okey, kita tengok. Tadi saya dah scan 2 kali . So kita check report, view report. Okey, dah keluar. Okey, tengok waktu dia pukul 9, pukul 8 hingga pukul 9 ada 2 orang yang check in. So kita mudahlah untuk kita check. Kalau berapa ratus orang pun dia akan keluarlah. Okey. So mudah kan? So cara dia macam nilah. Kalau kita nak tambah lokasi pun boleh, tambah lokasi lain. Okay, so itu saja perkongsian saya pada kali ini. Semoga video ini dapat membantu sebersedikit yang mana masih lagi tak tahu macam mana nak buat QR code. So saya harap video ini dapat memberi manfaat kepada semua. Okay, terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.